السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. <سئولي> سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تدروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا صدق الله العظيم بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله بسم الله ما شاء الله لا يسرف السوء إلا الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم, ولا ولا بالله العلي العظيم. أما بعد مسلمين المسلمات يعني رحمتي الله سبحانه وتعالى Terima sekali Alhamdulillah puji dan syukur kita panjatkan ke Allah subhanahu wa ta'ala pada malam ini Dapat sama-sama kita bersua dan kita bertemu di dalam majlis ilmu yang mulia ini mudah-mudahan Keberadaan kita pada malam ini mendapat rahmat, keberkatan, kebaikan daripada Allah subhanahu wa ta'ala Amin, amin Ya Rabbal Amin, amin Ya Rabbal alamin. InsyaAllah malam ni kita nak sambung pengajian kita, kita 40 hadis jalan ke syurga. Kita sampai pada muka surat yang ke-8, hadis yang ke-4. Wuduk dan membaca doa selepas berwuduk. An Umar radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ما منكم من احد يتوضا فيبلغ او فيسبغ الوضوء ثم يقول اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وأشهد ان محمدا عبده ورسوله الا فتحت له ابواب الجنة الثمانية يدخل من ايها شاء او كما قال رواه مسلم Wa shada at-Tirmizi Allahumma ij'alni ja min at-tawwabin Allahumma ij'alni ja min al-mutatahhirin Artinya daripada Umar radhiyallahu anhu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi bersabda Nabi kata apa dia Mam minkum min ahadin yatawaddha'u fa yublighu aw yashba'u al Nabi kata Siapa yang ambil ayat semayang? Orang yang ambil ayat semayang ni tidaklah seseorang yang berwuduk yang ini ambil ayat semayang lalu dia menyampaikan ayat semayang dia itu ke seluruh anggotanya dalam keadaan dia buat benda tu dengan sempurna. Yang ini yang kita dah buat. Kita ambil ayat semayang. Kita berwuduk, kita ambil ayat semayang. Lalu fayusbirul wudu atau fayubligul wudu. Dia menyempurnakan ayat semayang dia tu. Nak sempurna ni syarat dia pertama tuan-tuan apa dia? Kena reti. Sesuatu benda ni akan jadi sempurna bila mana kita buat dalam keadaan kita reti. Dia bawa aita elok ustaz sempurna pemanduan dia. Sebab apa dia? Sebab dia reti. Kalau dia tak hati, takkan sempurna Pak Long. Dia bawa Aita tu dalam keadaan sempurna bila mana dia hati. Tentang, tentang faham tak? Sama ada orang nak ambil ayat semayang ni pun. Dia ambil ayat semayang dalam keadaan sempurna bila mana dia hati. Ni orang suruh basuh muka, dia basuh domo eh. Sobalah, kau belah ni pun. Orang suruh basuh muka, dia basuh domo eh ambil ayak boh dan tapak tangan basuh ke tu basuh ke tu orang tanya basuh apa Pak Long ni basuh muka Ustaz oi tu bukan basuh muka Pak Long tu basuh domoy kena beza di antara domoy dengan muka Tentang tuan faham tak tak angguk pun tu angguk pun buat kerai betul apa kera, kera, kera. ha sempurna ambil dalam keadaan sempurna Nabi kata bila dia ambil ayat semayang dia meratai ayat semayang dia ke seluruh anggota dia dalam keadaan sempurna Nabi kata dan kemudian selepas ia berhuduk dia membaca doa huduk yang bermaksud aku bersaksi tiada Tuhan yang layak disembah selain Allah dia esa tiada sekutu baginya dan aku bersaksi sesungguhnya Muhammad itu hambanya dan utusannya dia baca lepas dia ambil ayat semayang dia mengadak kiblat lalu dia baca Bismillahirrahmanirrahim kalau ada dalam kitab-kitab dia suruh mengucap dulu Asyadu an la ilaha illallah wa asyadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma <-uluh> ja'alni minat tawabin Allahumma ja'alni minal mutatahirin. Bila dia baca lagu tu, kecuali akan dibukakan baginya lapan pintu syurga, dia boleh masuk melalui mana pintu yang dia suka. Boleh buat kot, tuan-tuan. Boleh buat lah kot. Baca banyak tu, ya Pak Long. Eh. Allah Ta'ala buka lapan pintu syurga. Hang nak masuk yang mana? Hang masuk lah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Masuklah pintu mana yang anda masuk. Faham tuan-tuan? <coughs> Baik. Hadis ni nak cerita satu amalan yang ringan. Sebab tu kita duk baca Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah. Nama Allah. Ar-Rahmanirrahim. Yang maha pemurah. Lagi maha. Lagi maha. Baik. Di antara sifat dia kata ulama Ar-Rahman Ar-Rahim ni Allah Taala bila mana hamba dia buat benda remeh hamba dia buat benda kecil dia bagi pahala yang besar Antaranya apa dia? Ni kan. Ya? Antara benda kecil yang kita buat Allah Taala bagi pahala besar ni apa dia Pak Long? Ni dia hadis yang kita baca malam ni. Bukan ada apa pun. Pi ambil yang semayang, habis ambil yang semayang, mengadap kiblat, habis mengadap kiblat baca doa. Ashhadu an la ilaha illallah, wahdahu la shari'kalah, wa ashadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma jigni ja min al-tawabin, Allahumma jigni ja min al-muttaahirin. Laban pintu syurga Allah ta'ala buka. Hang masuklah pintu mana yang hang nak masuk? Subhaanallah. Subhanallah. Maknanya hamba ni dia dapat keistimewaan. Tak faham ustaz. Lagu ni Pak Long eh. Tuan-tuan dengan saya semua kita ada rumah kita. <coughs> rumah kita pintu ni paling kurang ada dua. Pintu orang tamu satu, pintu dapur satu. Paling kurang. Hak pintu banyak ni rumah Abang Jamil ni. Bila Kak Latifah digan dia, masuk pintu ni, terbit pintu ni. Hak tu cerita madu tiga. Rumah kita paling kurang pintu ada tiga, pintu ada dua lagu tu ya. Tuan, tuan kalau orang main rumah kita balong, dia kena masuk pintu mana yang kita bagi dia masuk. Dia tak boleh dalam bahasa kedah bagi cerodong ikut dan tak boleh. Ada orang ni dia kena masuk, masuk pintu ruang tamu, hang duduk tangkosian sian tu ya. Jangan duduk lajak, lajak aku sakai. Lajak aku kata. Jangan, hang tetamu. Yang kita tak apa harap lagi, rumah pun kita tak kira masuk. Sembang depan pintu tu ya. Ada meja duduk tentu ya. Tuan-tuan, tiba-tiba satu orang yang main. Siapa dia yang main? Pak kita. Pak kita main. Saya nak tanya tuan-tuan, bila pak kita main, dia nak jalan dalam rumah kita, boleh tak abang dia, pak jangan masuk yang ni, pak jangan masuk yang ni, pak jangan masuk ni. Tak ada. Pak nak masuk, sana. masuklah abang. Wey sampai dalam bilik tidur kita pun dia masuk dia kata selesa nak no. Lah, ya, Alhamdulillah ya. mai nak tengok bilik yang boleh tak boleh ya, masuk oh. masuk dia kata luah bilik yang nah? boleh buat padang bola Alhamdulillah apa senang kalau menentu abah di cik nak lari lah jangan buat pasal ya, tuan-tuan sehari dua ni bini kita pun dia cengih pelik lah hak menikah lelaki orang yang kita nak kena apa-apa cengih tuan ni Bini saya pun cengih sehari dua ni. Tak apa nak mau menyembang. Peh, peh. Tengok kita. Tengok kita dia kerana nak marah. Sebab ada lelaki mana menikah. Dia tinggal bini dia. Dia kata ni apa? buat bin, bilik luah ni. Senang. Maknanya apa dia? Ayah kita tu istimewa. <tuh> dia nak masuk pintu mana? Ikut suka dia. Sama yang Allah Ta'ala bagi kita nak masuk syurga ni tuan-tuan ni. Tuan-tuan bayang kalau malaikat kata ha. Pak cik, dah timbang dah amalan pak cik. Ah lagu mana malaikat? Alhamdulillah lulus. Boleh masuk syurga. Alhamdulillah pak cik boleh masuk syurga. Subhanallah, duduk di padang mahsyar. Dia pun bagi kad, ni pak cik, pergi pi masuk pintu nombor 4. Jangan duk masuk tempat lain. Tak boleh. Dia lekat tahan. Pergi ikut pintu nombor 4. Ha, Pakcik punya angka giliran masuk ke tu. Contoh lah. Tuan-tuan, istimewa dah ke? Saya nampak tuan-tuan lagu -tuan tak apa. Ha, meh pun. dah. Kau tuan-tuan nak tengok lu ulasan kemaman. Yang tu sekejap tak lama kan. Eh. Sekejap kita berhenti tentang buka lah tengok sebab menang. Ni nak cerita buat syurga lu. Malaikat katalah lah pak pakcik-pakcik masuk lah kot mana boleh masuk. Tentang ha, pergi istana Istana raja Tentang pergi istana raja Tentang pergi istana raja Tentang bukan boleh masuk ikut dan Tentang ni tambah istana negara ni pula Pintu paga' ni Orang ni yang boleh masuk Paga' ni Orang ni yang boleh masuk Paga' ni Orang ni boleh masuk Dia ada pagar yang boleh masuk ni raja-raja Pada dalam menteri Ketua polis negara Ha, lagu ni yang masuk Masuk pula pintu ni hak ni jenis yang great, nombor dua punya. Hak masuklah bekas menteri, bekas YB yang masuk ni. Hak macam kita ni rakyat merahin. Tak tahu pintu nombor berapa boleh masuk. Tiba-tiba tuan-tuan satu hari kita nak pergi masuk. Yang duk jaga istana tu kata. La ni tuanku dah habak. Hang nak masuk pintu mana? Hang masuk lah. Kut mana pun. Maknanya apa dia? Special. Maknanya apa dia? Istimewa. Lah ni kita bukan nak masuk rumah orang. Kita bukan nak masuk istana. Yang kita dok bicara malam ni tuan-tuan, syurga. Mudah-mudahan kita yang kita yang duduk pada pada malam ini termasuk dalam ahli syurga. Amin. Amin. Ya Rabbal syurga. Tak perlu buat benda, -benda banyak, pi ambil yang semayang, habis ambil yang semayang baca doa ni. Keterangan. Islam amat menitik beratkan kesucian dan kebersihan. Yang ni Islam menitik beratkan. Islam satu agama yang dia sangat mengambil berat tentang kesucian dan kebersihan. Ni Islam. Tapi sayang kadang-kadang umat dia ni pula tuan-tuan ni jadi umat pengotong. Umat dia jadi umat pengotong. Tuan-tuan. negara Islam, dengan pi negara kafir mana bersih saya nak tanya tuan-tuan. Ha. Duduk sembang kedegang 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 kedegang. La ni alhamdulillah lah tuan-tuan ni. La ni ni saya duduk pi masjid-masjid, tuan-tuan duduk pi masjid-masjid. La ni alhamdulillah lah masjid-masjid. Di Malaysia ni banyak perubahan dah tuan-tuan. Saya mula ceramah tahun 2003. Masa tu masjid Tuan-tuan ni pun dulu ni sakan juga lah punya lekeh. Lah ni hebat. Sebab tu saya nampak muka tuan-tuan pun lagu menyombong sikit lah tengah-tengah majlis baru ni. Dulu nampak lagu warok, tawadok sikit Lah nak ek wada. Hebat majlis dia. Tu pun mujuk kerajaan tak bagi tarik betah jalan. Tidak betah betas jalan tu jadi majlis tuan-tuan. Ada-ada lepas buat cadangan tu. Suruh buat flyover. Dia nak tarik majlis di tengah tu. Flyover kona ke sana sikit. Ada ada cadangan pi kerajaan tak lulus. Lah tuan-tuan pi tengok belak iak ya, tuan-tuan pun gak mak makan nasi lemak dalam jamban. Lah ni. Dulu tuan-tuan cuba tengok masjid-masjid dulu ni. Jangan kata nak ada kolam ikan nak gua masjid tuan-tuan. Pintu jamban pun tak ada. Saya biasa pergi ceramah satu majlis, tuan-tuan. Tak habis habis ceramah tu majlis ada satu negeri. Tak tak mahu negeri mana. Pasal kamera banyak malam ni. Saya masuk-masuk lepas kuliah marik tu. Saya jamak macam tu. Nama majlis tentu lah. Saya jamak tu habis mengajak tu balik ha? Ada satu majlis tu. Saya habis-habis kuliah tu. Saya masuk jamban. Masuk-masuk pintu tak ada. Saya jadi ingat latihan. Jamban lepas ni pakai wajah alna lah. Kok lah jangkong-jangkong wajah min baini aidihim sada wa mikhalim buih pergi pintu tu. Saya tanya dia, saya kata pintu tak ada ke? Ada yang kata ustaz keluar ambil tepi. Jamban dah dapat, pintu ada dua, share. Nak kencing ke perak, pergi angkat pintu kat luar tu, buat main masuk dalam, tak, sambil duk mencangkung tarik pintu tu. Ni cerita betul ni, saya tak mohon lah. Saya nak mohon apa saya ustaz. Dia tak ke tu? Lepas tu nak kena basuh apa ni? Simpui tangan ni. Tali kat tangan ni. Tarik. Oh ya Tuan Tuan. Dulu, dulu. Ladak lah. Dulu Tuan Tuan cuba tengok. Masjid dulu ni. Kuliah tak berada dulu ni. Masjid dulu kuliah tak berada. Tengok tak? Ada? Macam lah ni. Lah, alhamdulillah lah Tuan Tuan tuan. Dulu Tuan Tuan nak cari masjid. Yang ada kuliah tiap-tiap malam ni. Payah. Lah tuan-tuan nak cari masjid yang tak ada kuliah tiap-tiap malam. Payah. Dulu masjid, dulu kapek dia bukan lagu ni, dia sekeping-sekeping ni tak. Masjid dulu ni dia tak macam ni ni. Sekeping lagu ni tak. Dia lain pertama, dia boleh gulung. Betul tak? Lain kedua, boleh gulung. Tuan-tuan angkat kapek dulu masjid dulu, putin rokok dan penuh kuah kapek tu. Baklong, baklong ingat. Zaman dulu ni lepas maghrib ni tuan-tuan ni, ni tak ada nak main duk kuliah ni. Dalam kawasan tuan-tuan, masjid mana yang aktif tu? Masjid batu tu. Masjid tuan-tuan masjid batu tu. Lah tiap-tiap masjid ni duk ada kuliah Pak Long oi. Dulu tak ada kuliah pengurusi, tok imam, tok bilal, tok siak, tak nak tengok bang aja. Duk kat luar. Tingkat tu Buang baju teluk belanga sangkut kat tingkap. Dalam dia pakai singlet Haji Hak Zip tengah. Kok dalam zip tu, temakau, okok daun, later, maya pun orang tu. Bawa hati yang bersih dia kata. Dia sujud dengan temakau tu sekali. Dia awak keluar, tu imam yang bekal, yang bekalkan rokok daun dengan temakau ni tu imam. Tok siap pun pergi ambil pot milo. Benda nak ketih ibu. Duk pintar kok dia menyembang kat tengah masjid. Tak ada kuliah apa. Dulu tahun 90-an. Betul tak saya cerita ni? Saya tahu. Zaman tu kita cuba tengok kebersihan masjid ni lagu lah. Kita dalam masjid ni duk cerita bak taharah. Duk cerita bak kebersihan. Duk cerita bak kesucian. Masjid sendiri pun berlemuh tuan-tuan. Islam dia suka menitikkan kebersihan Kebersihan dalam Islam ni pula dua Kebersihan zahir dan kebersihan batin Islam titik berat Sebab tu tuan-tuan cuba tengok Segala ibadat yang kita nak buat Semayang kepada Mesti suci daripada Hadas kecil dan hadas besar Kebersihan Tu dia kata Sesungguhnya kebersihan itu sebahagian daripada iman dan di antara syarat sah semayang ialah berwuduk, semayang tidak sah tanpa wuduk dia kata kita mestilah menyempurnakan wuduk dengan menjaga adab dan sunat-sunatnya antaranya apa dia mulakan dengan membaca basmalah mengadap qiblat bersugi membasuh dan menyapu sebanyak tiga kali pada setiap anggota Tiga kali tuan-tuan yang tu sunat. Yang wajib sekali. Basuh muka sekali. Sah tak basuh muka sekali? Sah. Tiga kali sunat. Basuh tangan belah kanan tiga. Belah kiri tiga. Sunat. Sapu kepala tiga kali. Sunat. Sekali itu sah. Tiga kali itu sunat dia kata. Menggosok-gosok anggota dan menyelak janggut dan jari jemari tidak bercakap ni sunat masa ambil yak semayang jangan duk bercakap sunat diam sembang apa entah tahu dengan demi amayang hang rasa kemaman tu menang. diam sah mi yak semayang mai semayang habis semayang pi kedai tom yam mana-mana hang sembang sampai subuh pergi. esok tu mai amayang balik dok kira nak nyembang tengah ambil yang semayang ni saya nak abang ni malam ni hak dok main mengaji yang dok angguk ni jangan dok angguk saja malam ni boleh hak ni pun jadi dapat long maklong lepas ni ambil ayat semayang diam zip mulut zat diam jangan dok menyembang sunat dan mengakhiri wuduk dengan membaca doa wuduk <coughs> seperti yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis dalam hadis di atas dia kata lepas tu baca Asyadu an la ilaha illallah Wahdahu la syarikalah Wa asyadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma ja'alni minal tawabin Allahumma ja'alni minal mutatahirin Baca Baginda sallallahu alaihi wasallam Menjanjikan syurga kepada orang yang menyempurnakan wudhu Dan membaca doa selepas wudhu Amat istimewa mereka yang dapat mengamalkan perkara ini kerana dibukakan kepadanya lapan pintu syurga dia dipersilakan memasuki syurga dan dia dapat memilih sendiri pintu mana yang dia suka baik hadis yang kelima hadis yang kelima dan mungkin hadis yang terakhir malam ni tuan-tuan ah ha. hadis yang kelima ni dan mungkin hadis yang terakhir malam ni awal lagi ustaz tak awal eh? kita mula tadi 7.35 ada lebih kurang setengah jam lebih sikit tak berhenti. Mengajak ni pun dia bukan bukan lama-lama tu ni, bidah. Ah. Ni zaman-zaman law ni. Mengajar <coughs> ni pun dekat kuliah maghrib ni sejam, sejam lima minit tu dah lah. Kan, ha? Mak saya ulas lama pun tuan-tuan faham dekat setengah jam awal tu. Ya. Ini dah dekat setengah jam, lima minit lagi cukup setengah jam. Tuan-tuan faham dekat tu ya. Betul tak belum? Ha. Balik lagi Mak Long tanya, Mak Long tak mai? Ataupun Mak Long lagi balik, Pak Long tak mai? Haid. Tanya ustaz cerita apa benda ni? Dia kata ambil yang mayan jangan duduk bercakap. Okey lah. kalau saya mengajak lama pun bukan tuan nak ingat. Ni hadis yang kedua. Dan hadis yang terakhir. Salat sunat udu. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala li bilalin Ya Bilal hadithni bi arja amalin amiltahu fil Islam فاني سمعت دفن عليك بين يدي في الجنه قال ما عملت عملا ارجع عندي من اني لم اتطهر طهورا في ساعه من ليل او نهار الا صليت بذلك الطهور كما كتب لي ان أصليه او كما قال متفق عليه Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada Bilal. Nabi kata kepada Bilal, hadis yang masyhur yang tuan-tuan selalu dengar tu. Wahai Bilal, apa ceritakan kepada aku apakah amalan istimewa yang engkau lakukan di dalam Islam? Satu hari Nabi tanya kepada Bilal bin Rabah, Nabi tanya kepada Bilal bin Rabah Nabi tanya Bilal Aku nak tanya hang satu soalan Apa amalan yang anda buat ni Yang anda tak pernah tinggal ni Bilal Nabi tanya kepada Bilal bin Rabah Satu amalan Amalan apa yang anda buat ni Bilal Yang anda tak pernah tinggal ni Sesungguhnya aku mendengar bunyi derapan kasutmu Ketika aku berada di dalam syurga Masa aku duduk dalam syurga, peristiwa Isra' dan Mi'raj. Ni tak ubah hari dah, nak masuk pula Nak sambut pula Isra' dan Mi'raj ni. Nabi masuk dalam syurga, Nabi tengok. Allah Ta'ala bagi kesempatan Nabi masuk dalam syurga. Ittala'atu fil jannah. Fara'aitu aksara ahli al-fuqara yang aku tengok dalam syurga ni, ramai orang miskin. Ramai orang miskin ni ulama kata dua. Yang pertama, orang miskin, orang yang tak ada apa. Orang yang susah, orang yang tak ada ada dunia terlebih kepada dia tak ada, tak ada. Yang kedua makna miskin di sini, orang yang menahan diri dia daripada keseronokan dunia. Hidup di dunia macam orang miskin. dia kawal diri dia dalam dunia ni dia kawal diri dia daripada sebarang keseronokan dunia dia tak lagu orang orang ada masa pergi berjalan ada masa pergi healing ada masa dia tak ada masa dia dengan Allah dia bagi masa dia dengan Allah masa dia dengan kerja masa dia dengan keluarga dia jaga dia tak ada dah masa nak pergi ke Korea. Dia tak ada dah masa nak jalan pergi London. Dia tak ada dah masa nak, -nak pergi Nabi Nabi. Danok. Ha, danok. Ha, dia dengar. Dengar danok senyum ke semua. Boleh tahan. Ha. Dia pergi Mekah pun dia tak ada dah masa nak pergi shopping. Ni bukan kata shopping. Saya ni cerita. Saya pergi Mekah baru ni. Sampai saya nak bini saya ni betul. Keng, keng, betul. Saya Alhamdulillah, tuan-tuan ni. sihat, balik sihat. Allah tak bagi. Bini saya kata, muh, dia kata, betul sakit. Saya kata, wali. Kerja hampa main ni, dosa macam-macam. <laughs> dosa beli tiap kat lelaki. Dosa kata kat lelaki. Kong, kong, betul. Dia kata, pi cari ubat dah <coughs> ubat, orang main kat Malaysia, menteri darah, tak lega. Turun pergi cari ubat pula lah. Saya pun turun. Pergi farmasi tepi hotel saya tu. Saya pun turun. Dekat tu pakai jubah tengah pendek Jubah tengah pendek tu. tu Hati. Tu Arab tu isap sisya. Lebay tak pakai. Turun. Dia ambil beli tu. Ada Pak Long dua orang. daripada dua orang taping. Dia duduk tengok. Saya pun Dia kata Ustaz Usam ke? Ya saya. Ha tu seorang macam duduk dengar. Main bila saya buat apa? Saya tengok main mana abak long? Main daripada Dia kata ustaz beli ubat apa? Bini saya betul. Oh main dengan rumah. Ya. Tu dia kata ustaz boleh cakap harap kot No? Saya kata boleh sikit-sikit kot Banyak tak tih sikit-sikit boleh. kata ustaz kalau minta ubat dia faham kot No? Saya kata awak perlu nak cari ubat apa? Batuk kan tak? Hak lain sihat ni nak cari ubat kuat tu harap ada. Ustaz, dia kata Allah. Hak kata orang lelaki. Pi Mekah bukan dia kalut nak pi khatam Quran. Kotlah dia nak qada mayang banyak-banyak. Dak dia duk cari ubat kuat Mampu. Hak ni. Umur tu ingat kat 80 dah kot dua orang tu kalau muda pun 68 dah. Duk kira cari ubat kuat nah. Hmm, be koranglah macam gue ni pun. Dah tak jumpa dengan saya kat belah sana kita nak halaqot tu ya. Orang yang dia jaga ni dia tak mau dah, dia tak mau dah. Dia kata aku ni dengan dunia tak mau dah. Orang yang memiskinkan diri dia di dunia daripada keseronokan dunia. Ni maksud miskin yang kedua. Tak ada masa nak pergi menyembang di kedai kopi, tak ada. Habis kuliah, balik rumah, minum-minum di rumah, lena. Sebab apa dia? Pukul 2, pukul 3 nak bangkit pula masa dia dengan Allah. Ni dia orang. Masa Nabi duduk dalam syurga tu, Nabi dengar tapak kaki. Dan Nabi cam, tapak kaki tu adalah tapak kaki sahabat dia, Bilal bin Rabah. Eh, tuan-tuan, nak habak apa dia, Pak Long? Nabi dia punya nilai persahabatan tu. Bunyi cara berjalan pun dia tahu dah. Siapa dia? Ni yang kata Nabi bila dia bersahabat, dia bersahabat sungguh. Dia dengar cara berjalan. Dia tahu dah, yang ni Umar, yang ni Abu Bakar, yang ni Osman, dan yang ni Bilal bin Rabah. <coughs> Kita ni dengar jalan, berharam tak tahu siapa. Nabi tanya kepada Bilal bin Rabah. Nabi tanya Bilal, apa amalan yang ambuat ni Bilal? Sampai aku dengar bunyi telapak kaki hang kasut hang dalam syurga ni lah ulama kata tentang hadis ni nak menggambarkan bahawa dalam Islam ni adanya yang disebut sebagai bid'ah ah hasanah menatang apa pula ustaz eh bid'ah bid'ah ah ni bid'ah ah ni dia bukan menatang Pak Longoi. Betul apa dia ustaz? Bida'ah ni senang cerita tuan-tuan ni. Benda yang Nabi tak buat. Benda yang Nabi tak buat, yang kita buat. Dia panggil sebagai bida'ah. Benda baru. Tapi ada benda bida'ah yang Nabi tak buat, kita boleh buat. Loh ni ada orang nak main kata ni yang ada buat ni, yang, yang ni bida'ah. Yang ni jangan duk buat ni, yang ni bida'ah. Yang ni jangan duk buat ni, yang ni bida'ah. Bida ah. Nabi tak buat, Nabi tak buat. Yang ada buat bid'ah, ah, semua bid'ah ah masuk neraka. Ya, ni dia dalil dia. Ulama kata, yang nak memberitahu bahawa keharusan dalam kita nak melakukan benda yang Nabi tak buat. Selagi mana benda tu tidak bercanggah dengan syariat. Sebab apa Nabi tanya Bilal, amalan apa yang hang buat Bilal? Sampai tahap aku dengar tapak kaki hang dalam syurga. Sebab amalan tu Nabi tak buat. Ni yang kita duk meratik, yang kita duk buat tahlil. Ada juga ada tiga empat orang ni kata, ni duk buat wabah ni. Tuan-tuan la haula wala quwwata illa billah. Saya nak tanya dekat masjid tuan-tuan ada tak letak syarat kepada anak qaryah? <coughs> Siapa yang mati ahli keluarga mati wajib buat tahlil tiga malam. Hantar main kat rumah. Ada? Ada tuan-tuan? Tak ada. Tak, kalau dia tak buat pun kita pihak masjid buat dah untuk dia tuan-tuan. Tuan-tuan, malam ni tahlil yang kedua lah. Untuk Allah yang Rahim, saudara kita ni yang meninggal daripada Jadi malam ni saya nak maklum dah tuan-tuan tak ada nasi-nasi apa ni lepas buat ma mai -ma -ma asyar ni kita meratik sikitlah buat tahlil sikit untuk arwah. Kita buat. Ada pun dia nak buat nasi ke, dia nak buat kenuri itu terpulang. Dia nak buat, kita makan. Dia tak buat, kita tak suruh. Sebab tu saya kata, jangan kita dok membesarkan benda yang remeh. Berlama hauk lagi tuan-tuan ni, kita nak kena bincang dalam masalah dunia hari ini ni. Daripada kita dok cerita Yasin malam Jumaat, daripada kita dok cerita tahlil arwah, daripada kita dok cerita bak, Hunud subuh. Banyak benda lagi yang kita nak cakap. Yang ini tuan-tuan. Kalau tuan-tuan cerita macam-macam. Dengan anak muda kita macam-macam. Macam-macam. Cerita bila sikit boleh kot nak. Cerita sikit boleh kot. Dia baru kata Ustaz Usam ni dia baca sikit dia ulas banyak padan dengan tuan-tuan berapa orang ada kitab. Tuan-tuan nak kira nak i'rab saya. Saya i'rab tuan-tuan beli tuan-tuan tahu. Saya mengajak ni mudah. Kalau orang banyak kitab, yang buat main ni kitab ni, lebih banyak daripada yang tak main kitab, saya baca kitab banyak, saya ulas sikit. Tapi kalau yang macam ni contoh, contoh, Bilang dua tangan pun tak habis. Berapa orang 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 main kitab. Ramai yang jenis tinggal Allah dan Rasul ni. Saya ulah lah banyak sikit. Nak bagi stabil. Petang tak saat ni saya nak pi tengok anak menakan. Kak saya baru beranak. Dia beranak pun dekat sebulan lah. Kita tak dah pergi tengok anak menakan lagi kalut. Tengok anak menakan tak kena pak menakan. Pergi juga petang tak saat ni. Pergi. Bila pi tu, nak pi rumah kak saya tu, singgah lah makan dekat kedai. Singgah makan, biasa lah. Saya duduk makan ni, ada orang bayar. Orang duduk main tak gemak tu, biasa lah. lepas-lepas tak gemak tu, ada satu makcik tu dia main. Dia beli makan, dia beli lauk kat kedai tu. Saya nak naik kereta, dia tahan. Dia kata, Ustaz, boleh tak bagi lima minit? Saya nak sembang, Ustaz. Ha, saya kata, boleh, boleh. Sebab yang pertama tu dia nak cerak. Yang kedua saya makan tersebut dia bayar. Bukan tak boleh kot. Nampak sombong sangat. Ah, boleh, boleh. Bini saya pun minat kita, saya pun terimang dia. Dia kata nak minta pandangan Dekat saya. Dia nak minta pandangan. Dia ni ada tiga orang anak Dia ni pun orang berkejaya lah, pensyarah. Mesyarah. Saya tak mabak dah mesyarah di mana. Dia ni pun mesyarah. Dia bekerja ya pensyarah. Dan dia ni pun umur 42. Kau ni umur 42 tapi bergaya. Kalau tengok dia nampak muda banyak pada saya lah. Walaupun umur dekat lari kat 10 tahun. Macam saya boleh masuk PLKN lagi. Dia tak boleh dah. Dia tak boleh dah. Saya boleh lagi. Ada lagi 3 tahun boleh masuk PLKN. Tak boleh. Nak abang kata muda. Tapi cara dia pakai, cara dia tu, kalau tuan-tuan tengok, tuan-tuan kata saya ni tua dia muda. Dia kata dia baru menikah. Dia baru menikah. Dia ada tiga orang anak. Dia baru menikah. Saya kata macam mana baru menikah? Tapi tiga orang anak. Baru menikah. Hak baru. Hak dulu bercerai. Okey. Saya kata apa tu? Kak, dia kata, "Ustaz, saya ni nak cerita tak tak apa malu tak cerita, tak lepas." Saya kata nak cerita cerita tak mau cerita saya nak pergi rumah kak saya. Ki saya nak balik malam ni saya nak pergi mengaji am pula. Dia kata, "Ustaz, hak nombor tiga ni dia kata, hak nombor tiga ni. Anak saya saya saya, saya bela." Saya kata, "Okey. Saya bela, Ustaz." Saya bela. Betul? lah ni umur dah tujuh tahun. Dia satu. Dia bukan anak saya, anak saya belah. Okey. Anak ni saya ambil Ustaz. Pagi tu saya nak keluar pergi kerja. Saya nak keluar pergi kerja. Buka-buka pintu pagar apa? Tengok-tengok tepi pagar saya tu dalam dalam rumah saya tu ada macam satu bekas. Dalam bekas tu ada budak, anak tu. Orang mati tinggal anak. Saya pun tengok budak tu apa pagi. Sejuk apa dia duduk dalam dia duduk dalam tu lah dia punya bekas baby tu. Tapi bekas baby tu dia bubuh macam ada kelambu apa sikit. Tak tu itu. Buang di calon. Tujuh tahun lepas. Saya kata dia tak lagu tu. Tak lagu tu Ustaz. Saya ni Ustaz bila sampai lah saya sedih. Dia kata sampai lah dah. Ha, dia duduk teriak. Saya duk sedih tengok anak tu lepas gamak tak Ustaz. Kalaulah tu ni anjin main kokak ke apa. Naya budak ni. Belah sampai umat tujuh tahun. Budak ni pun. Belah duk mengaji di Mahat Tafiq. Apa yang banyak juzuk lah. Lepas tu saya kata masalah apa kak. Masalah dia Ustaz. lah ni ada main satu kawan ni. Dia duk mengaku tu anak dia. Dia dok main duk mengaku kata ni anak dia, dia tak di sini apa semua ni. Sampai pi report polis apa semua ni Ustaz. Saya tak tahu nak buat lagu mana ni. Dulu tujuh tahun dulu dia pi lempang. Lepas tu dia dok main mengaku lah ni kata tu anak dia. Ni Ustaz ambil net polis apa saya ni. Lepas report apa ambil polis. Nak ambil budak ni. Saya dah bela budak ni Ustaz. Saya dah sayang budak ni. Saya tak pernah minta dia metak dekat rumah saya. Dan ang metak Allah Taala nak bagi kat aku, aku bela. Dan ustaz, saya ni dua perempuan ni je anak saya yang saya bela ni laki. Tu saya kata tu nak tanya apa? Saya nak tanya ustaz lah macam apa pandangan ustaz. Saya kata saya tak tahu nak kata. Kena pergi semang dengan loya. Itulah pandangan saya, pergi semang dengan loya. Tapi Ustaz Zainul saya sayang anak ni. Ha, sayang pun kalau abang kata saya bukan boleh buat apa. Saya nak tanya tuan-tuan tu baru satu keh kita dengar ni. Berapa banyak ni tuan-tuan ni hadut lempak anak ni. dia kata saya ni bila saya baca ini, ustaz, saya, ni ustaz. Ni ni. Lepas pergi lempak dekat losak baru ni. Tak boleh ni ustaz. Ini. Tengok dia, meredak, dia meredak, dia meredak, dia meredak, dia meredak, dia meredak. Ni tuan-tuan, ni baru satu bak. Buang anak. Tuan-tuan buka pula satu lagi, tuan-tuan cuba tengok. Lah ni tuan-tuan, hak fahaman dukmen. Macam-macam fahaman dukmen lah ni. Kita nak kena fikir benda-benda besar ni. Daripada kita ada pergi berkelain ke kunut subuh. Daripada kita ada pergi berkelain buat tahlil arwah. Daripada kita ada pergi berkelain buat doa lepas mayak ni ramai-ramai boleh ke tak. Tuan, tuan tak payah duk kelain lah benda-benda. Remeh lagu tu. Nabi tanya kepada Bilal. Ni aku nak tanya kepada Hang Bilal. Apa dia yang hang buat ni Bilal? Sampai aku dengar tapak kasut ang ni, daripada kasut ang ni dalam syurga. Bilal berkata, saya tidak mempunyai apa-apa amalan yang diharapkan, yakni istimewa. Tak ada apa ya Rasulullah. Amalan yang istimewa. Selain setiap kali saya berhuduk pada waktu malam ataupun siang, saya senantiasa bersembahyang dengan wudhu itu yakni solat sunat yang tidak diwajibkan ke atas saya. Maknanya salat sunat. Tak ada apa ya Rasulullah, tak ada apa. Habak betul-betul ini. Habak betul-betul, tak ada apa yang istimewa. Habak betul-betul, tak ada apa yang special. Saya, tak ada apa. Melainkan, bila saya ambil yang semayang, habis ambil yang semayang, saya semayang dua rakaat. Dua malam ni. Yang pertama ambil yang semayang, ambil yang semayang doa. Lepas doa, semayang. Semayang solat sunat. Namanya solat sunat wudu. Saya saja aku semayang solat sunat wudu dua rakaat kerana Allah Taala. Yang ni ni Zain Abak, banyak orang tak buat. Yang ni ni banyak orang tak buat. Tiada tuan-tuan. Saya pun kadang-kadang buat, kadang-kadang tak. Lah ni mai tuan-tuan ni, kita tanam azam. Ni nak masuk tahun baru ma dah ni. Yang masuk baru dah kita bagi laluan kepada Azan silakan. Allahu Akbar. Allahu Akbar Oh, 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 بسم الله الرحمن الرحيم ست حديث شيخ عن عقبة بن عامر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من أحد يتوضأ فيحسن الوضوء ويصلي ركعتين يقبل بقلبه ووجهه عليهما إلا وجبت له الجنة أو كما قال رواه مسلم Artinya daripada Uqbah bin Amir radhiyallahu anhu berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda tidaklah seseorang berwudu lalu memperelokkan wudunya kemudian dia salat sunat dua rakaat dengan penuh khusyuk melainkan syurga pasti menjadi miliknya hadis yang kedua nabi nak cerita pula tentang balasan syurga nabi kata siapa yang ambil ayat semayang tapi dengan syarat ambil ayat semayang dengan sempurna. Habis tu, dia baca doa tadi. Habis baca doa tadi, dia masuk semayang. Dua rakaat. Salat sunat udu. Illa wajabatlahul jannatu. Kecuali kata Nabi SAW, syurga Allah adalah pasti menjadi miliknya. Tuan-tuan nak apa? Yang jamin syurga ni baginda sallallahu alaihi wasallam. Kalau saya yang jamin syurga kepada Pak Long, kalau saya yang jamin syurga kepada Mak Long, Pak Long Mak Long boleh kata boleh belah lah ustaz oi. Hang nak jamin syurga apa kat kami? Hang pun belum tentu syurga. Tuan-tuan boleh kata lagu tu kat saya. Apa nak kira jaminan syurga untuk dia? Dia pun belum tentu syurga. Kita ada minta doa. Ya Allah, ma'ajar na minan nar. Allah, ma'ajar na minan nar. Belum tentu Allah tak nak nak bagi syurga lagi dekat saya. Tapi orang yang buat lagu ni, Nabi yang jamin, pasti syurga akan menjadi milik emba. Tuan-tuan nak mudah-mudahan kita ni semua tergolong dalam golongan ahli syurga. Amin. Amin. Ya Rabbal. Keterangan. Baginda sallallahu alaihi wasallam telah menyatakan kepada kita tentang kemuliaan Sayyidina Bilal bin Rabah. Kerana apa dia? Kerana beliau masih hidup di dunia bersama dengan sahabat dan Rasulullah tetapi kakinya sudah berjalan-jalan di dalam syurga. Nabi nak cerita ni dia kemuliaan Sayyidina Bilal. Orang yang berkulit hitam, orang yang tidak ada wajah yang handsome orang yang tidak tampan hamba orang yang biasa tetapi di sisi Allah dia ni mulia sebab tu nak habaq tuan-tuan ni kita hidup di dunia ni kalau kita dimuliakan oleh manusia belum tentu kita dimuliakan oleh Allah kita senang di dunia belum tentu kita senang di akhirat kita mulia di dunia belum tentu kita mulia di akhirat kita senang di dunia belum tentu kita senang di akhirat sebab tu tuan-tuan jangan duduk. Orang kata apa? Tuan-tuan jangan terlalu gembira bila dimuliakan oleh manusia. Tuan-tuan jangan terlalu sedih bila dihina oleh manusia. Yang penting yang memuliakan kita ni Allah. Yang menghinakan kita ni Allah. Apa yang manusia boleh buat kepada kita tuan-tuan? Sebab tu saya nak buat tuan-tuan ni orang duk kata apa lagi yang duk koyak sangat lah. Sikit-sikit orang kata koyak. Sikit-sikit orang kata koyak. Orang komplain ni koyak. Saya ni tuan-tuan ni kalau nak ikut peduli mulut manusia. Pakai tak ceramah. Dia tak mengajak nak duduk di rumah. Pisa eh. yang peduli. Apa nak kata-kata? Han kata kat aku tak apa. Tapi aku kata balik kat Han yang kena koyak. Ni kata kat orang tak apa. Orang kata kat dia koyak. tuan nak kata-katalah tuan-tuan orang nak hina kita hina saya nak abang, kata tuan-tuan Allah Ta'ala ni ada orang nak khianat kepada kita, khianat lah tapi hang kena ingat Allah Ta'ala ni ada sebab tu tuan-tuan jangan rasa mulia bila dipuji oleh manusia tuan-tuan jangan merasa hina bila dikritik dan dihina oleh manusia Tuan-tuan kena berpegang satu Hidup aku, mulia aku, hina aku, mati aku Berada di tangan Allah subhanahu wa ta'ala Seratih orang buat perancangan untuk memusnahkan kita Tapi Allah ta'ala tak ta izin Tak akan terjadi Tak akan terjadi Boleh faham tuan-tuan? Boleh faham? Ha. Itu yang kata kehidupan Janganlah kita dok rasa Allah aku ni orang hina lagi mm, mampoi pi tuan-tuan ni. Saya ni pr, prinsip hidup saya mudah ah ya? mampoi pi ah. Ya? Dok kira orang ni mampoi tuan-tuan ni. Orang ni tuan-tuan nak pergi kena puas hati tuan-tuan Waktu kita bagi dia makan dia puji kita. Waktu kita tak bagi dia makan dia maki kita siang malam. Ni nak bab kata orang ni mampoi pi ya? nak jadi apa ya? jadi Beliau sangat beristiqamah. Sorry. Walaupun beliau adalah lelaki berkulit hitam, tetapi Allah Ta'ala meninggikan darjatnya disebabkan ilmu, iman dan ketakwaan. Satu orang ni Allah Ta'ala akan angkat seperti mana Bilal bin Rabah. Kenapa dia? Kerana ilmu. Kenapa dia? Kerana iman. Kenapa dia? Kerana takwa. Baginda sallallahu alaihi wasallam ketika mana Fathu Baginda sallallahu alaihi wasallam menyuruh Bilal memanjat Kaabah bagi tujuan melaungkan azan di atas Kaabah yang mulia itu. Beliau sangat beristiqamah dengan solat sunat wudu. Setiap kali batal wudu, beliau akan segera berwudu dan menunaikan solat sunat wudu sebanyak dua rakaat. Orang yang mendirikan solat sunat wudu dengan penuh khusyuk akan dimasukkan oleh Allah ke dalam syurganya di akhirat nanti insyaallah mudah-mudahan kita tergolong dalam golongan tersebut amin amin ya rabbal alamin insyaallah pada kuliah yang akan datang kita akan sambung belah hadis yang keenam iaitu melaungkan azan ambil ayat semayang lepas ambil ayat semayang baca doa lepas baca doa mayang salat sunat uduk lepas semayang salat sunat uduk dia suruh melaungkan azan Lepas azan semayang rawatib pula kita akan baca insya-Allah pada pertemuan yang akan datang. Malam ni saya minta berhenti awal sikit tuan-tuan ni. Bab satgi nak tolak pergi Ipoh pula. Esok pagi ada program di Ipoh iaitu majlis penerimaan tauliah mengajak negeri Perak. Allah letih tuan-tuan ni lah. Semua negeri yang kita duk mengajar nak kena mimik tauliah letih tu. Oh tuan bayang kalau mengajak lapan negeri, lapan tauliah. Lapan kali periksa, tua-tua. Saya hari itu pergi ambil periksa tauliah kedah dah. Ambil. Tengok satu pak tu dia duduk pegang. Saya kata, what ustaz? Dia kata, saya bukan ustaz. Lepas tu, yang ambil ni pasal apa? Lepas suruh. Lepas suruh ambil ambil pula bahasa Arab. Dia baca dia kata Arab pun boleh hana Tu dia tanya saya ni apa dia ni? Saya kata ajib amma yakti. dia kata orang tu. Dia kata apa dia Ustaz? Jawab hak mana hak Ajib amma yakti hang jawab yang mana hak arti. Dia tengok dia ya. ambil kawan duk mengajar besok ni. Lapan. Ha, siap dah. Ini nak pergi ambil esok ni dapat <coughs> tauliah lah mengajak ni perak alhamdulillah sama dengan esok yang akan ambil sekali Syekh Nuruddin semua lah tuan-tuan lah. jadi saya minta berhenti awal sikit lah nak pergi Ipoh tuan-tuan tak apa kita rajang ikut motor pergi ke darah chicken chop seketul balik lena tekan -kang. saya nak pergi Ipoh pula ha, kita berhenti awal sikit panjang umur murah rezeki kita jumpa pada bulan hadapan insya Allah. sebelum saya tangguh macam biasa lah tuan-tuan Siapa nak dapatkan produk Top Koko boleh dapatkan dekat luar sana dekat Aita saya dan dekat pintu-pintu keluar ada tabung pendidikan dan kebajikan Yayasan Ariadah untuk anak-anak yatim, fakir miskin, pelajar-pelajar yang mengaji di bidang tahfiz dan agama yang tuan-tuan nak bantu boleh letaklah sumbangan tuan-tuan di luar sana. Kita tangguh dengan tasbih kafarah dan surah Al-Asr. استغفرك واتوب اليك بسم الله الرحمن الرحيم ان الانسان في خسن الا الذين امنوا وعملوا الصالحات بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف المرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا ورزقنا علما ينفعنا وزدنا علما والحمد لله على كل حال ونعوذ بك من حال اهل النار. صلى الله عليه سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته